Eh, doon to, buah ni Tiyo, di ba? Saan na napotong buah? Makan, murah. Ni mine especially daripada Penang, apa tahu tak? Hantar untuk kami saja. Beautiful, burn beautiful face. Apa kena rasa lompang ni, tak pernah rasa lagi. Benci lah selotip-selotip ni semua ni. Tak selotip lah, balik pula. Bukan kan, selotip lah. Hafiz! Buka selotip-selotip lah. Buka selotip semua. Bukan. Ada juga gitu. Cincin. Dekatlah kat ni orang sepala abang. Macam jauh kat Bista lah dia. Bah. Tentu ni. Mesti apa? Seminit-seminit kan susah. Kak Syed make up. Ni ke? Kak Syed perkenan tu tu. Nanti dia tak main kan? Ha? Nanti dia tak main kan? Tak. Pastinya tak. Nanti orang putih tu main? Main. Yusof. Boleh makan ke tangan tak? Pilih dia. Oh, sikat. Biar pilih dia. Aku pun nikah orang lain tu. Kau tanya asal cakap aku? Patah. No, we don't provide in my house. Lagi tukar cukup cucu. What you don't provide? No, you don't provide. Buat apa yang sebab Malay House. Cuma biasa pulut kompang kari daging Ji? Siap Ji? Kulus kan? Kulus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, mari makan mari. Hello, assalamualaikum. Mana tu meliknya? Assalamualaikum Kanda. Kanda. Tuli Kanda. Kanda makan. Apa-apa? Sehat. Sila sila sila. Ni Maria yang nak bagi. Maria mana Maria? Ah, Kak Ayah tak pandai pegang. Ni Maria menyembunyi. Apa-apa tu? Baik. Meliknya Allah. Tak ada yang ada. Melik sungguh lah. Macam makan kenduri. Mana dia cucu? Mesti pernah, Yusuf Haji.
Taklah tak pernah. Yeah. Dia pernah kejap lagi 2-3 hari lah macam tu. TV pun buat sampai pergi tak dia? Oh, okey. Dia kata macam tak mau pi, esok kenduri penat. Tak pi lah, amboi. Dia tak pi, saya pun tak pi lah. Minta maaf lah. Pandai tu lah. Daripada umrah tak boleh menipu. Alhamdulillah. Kali jumpa ke tak pi tau. Eh, jom kita makan. Okay. Bisa lapak semua ni. Apa? Kalau orang putih ni pun tak tahu. Masa mana? Masa mamak pun semua ni. Bau dia lah memang.